ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersidang kita kembali dengan kisah seram daripada kiriman pengirim yang seterusnya di dalam kisah seram alam jin. Sebelum kita ke agenda utama, saya suruh bagi mereka yang beragama Islam, marilah sama-sama kita doakan buat warga Palestin. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan mereka keselamatan sepanjang mereka mempertahankan hak Islam di tanah Palestin. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah. Kisah malam ini dikirimkan oleh pengirim yang bernama Saudara Saiful. Ha, nama sebenarnya bukan nama samaran. Saiful ni merupakan seorang pelajar sekolah menengah. Nama sekolah tidak dinyatakan nama sekolah apa. Pengalaman seram yang tidak boleh dilupakan oleh Saiful ketika beliau mengikuti satu aktiviti kem motivasi yang dianjurkan oleh pihak sekolah. Kem motivasi pun sama Saiful tidak mendedahkan apa nama tempat kem motivasi itu. Cuma ha, dengarkan baik-baik kata Saiful. Kem motivasi itu terletak berhampiran dengan Pekan Nenas di daerah Pontian Negeri Johor. Kem motivasi dekat Pekan Nenas. Dan katanya lagi, dalam kawasan kem motivasi tu, rata-ratanya banyak pokok-pokok kelapa sawit dan dalam masa yang sama juga, bersebelahan dengan kawasan hutan tebal. Jadi, saya memerlukan orang tempatan di Pekan Nenas Portian Johor di manakah lokasi kem motivasi yang diceritakan oleh saudara Saiful ni. Sila bagi pendapat anda di ruangan komen di bawah. Ha, jangan lupa ya sebelum tu tekan tombol subscribe terlebih dahulu. <laughs> Kem motivasi berdekatan Pontian Pekan Nenas Johor. Pada hari pertama ha, macam biasa lah ya sesi pendaftaran, sesi taklimat, sesi penerangan, makan makan minum-minum, sesi suah kenal antara pelajar bersama dengan para instruktor ataupun lebih dikenali dengan nama tenaga petugas yang memimpin sepanjang bermotivasi di hutan itu. Kesimpulannya, pada hari pertama di kemotivasi hanya beraktiviti perkara-perkara yang asas sahaja belum lagi melibatkan agenda-agenda utama yang lain pada hari yang kedua Aktiviti di siang hari, Alhamdulillah, juga berjalan dengan lancar seperti yang dijangkakan. Namun, pada malamnya pula, bermulalah sesi yang dinantikan oleh para petugas dan juga semua pelajar yang terlibat, iaitu naik walk berjalan tengah malam. Kalau ikut skedul, kalau ikut pelan rancangan, Night walk ni akan dimulakan pada jam 10 malam dan insya Allah akan selesai sehingga jam 2 pagi lewatnya. Ini semua kerana melibatkan bilangan kumpulan yang agak besar. Jadi perlu ambil masa yang agak lama untuk selesaikan aktiviti night walk malam tu. Instruktur pun sudah memaklumkan beberapa ciri keselamatan dan atur cara yang perlu dipatuhi oleh semua pelajar-pelajar ni. Sebagai contoh, instruktor pun dah bagi tahu undang-undang night walk tu macam mana, pantang larang night walk, apa yang perlu dibuat, apa yang dilarang dan salah satunya juga instruktor ada bagi tahu. Kalau nak pergi mana-mana, jangan berjalan seorang-seorang atau jangan jalan berdua-duaan. Paling tidak pun wajib berjalan secara bertiga-tiga. Biasalah budak-budak, perasaan ingin tahu tu pasti tak boleh dielakkan. Budak-budak dia pun tanyalah pada instruktor. "Encik, aa, saya ada soalan. Kenapa tak boleh berjalan berdua-duaan? Kenapa perlu bertiga?" Instruktor hanya perlu jawab dengan cara yang paling mudah untuk difahami. Jawab instruktor Ikut sahaja panduan yang diberi supaya kita dapat elakkan daripada perkara yang tidak seharusnya berlaku. Ikut sahajalah undang-undang dan peraturan. Bukan susah pun, simple je. Kemudian, sebelum aktiviti night walk dimulakan, si budak Saiful ni tak tahan Vera tau. <laughs> Dah tak tahan sangat ni, berkurut-kurut dahi dia. Dia pun ajaklah kawan dia yang seorang ni Minta temankan pergi ke tandas ha, Walhal baru je tadi Instruktor dah kata Kalau malam nak pergi mana-mana Biar bertiga jangan pada dua-dua Cepat benar no, saya ni jadi pelupa Bak kata pepatah Memang Melayu ni Sifat semula jadinya cepat lupa jadi, pergilah Saiful dan kawan dia seorang ni. Berdua-dua ad, berpasangan. Pergi ke tandas sebab nak vera korang jangan ingat pula tandas di kem motivasi ni situasi dan keadaannya macam tandas di aer ataupun pavilion <laughs> dan namanya pun dalam hutan dah tentu-tentu tandasnya cukup-cukup syarat je janji ada tempat untuk vera ataupun membuang air kecil sebelum tu saya nak jelaskan sedikit gambaran berkaitan dengan tandas yang disediakan dalam kem motivasi ni kata saiful ada satu bangunan yang kecil dijadikan sebagai tandas. Ha, kalau dilihat dalamnya pula, sama seperti tandas awam. Ada pembahagian empat ataupun lima pintu tandas. Pintu-pintu tandasnya pula, kesemuanya diperbuat daripada kepingan zinc. Ha, jadi kalau nak guna tandas ni kena cermat-cermat, tak boleh kasar-kasar. Takut roboh pula pintu tandasnya nanti kan. <laughs> Masa Saiful dan kawannya baru sahaja sampai di depan muka pintu tandas utama, Saiful ni berhentilah sekejap ha, sebab dia nak pilih pintu tandas mana yang dia nak masuk. Tengah dia pilih tu, tiba-tiba ada bunyi yang sangat kuat. Bunyi tu seolah-olah macam ada orang mengamuk. Diketuknya pintu tandas zinc tu daripada bahagian dalam tandas. Kalau ikutkan hati diorang berdua ni nak belah dah. Nak tunggu apa lagi kan. Tapi Saiful kata, eh kejap lah. Aku nak tengok lah siapa dalam tandas tu. Entah-entah ada budak lain kot nak perang kita berdua. Ah ha, mereka berdua pun pergilah dekat tandas yang tengah-tengah tu Sebab di situlah hadirnya bunyi ketukan pintu yang kuat tadi pada awalnya, masa mereka cuba menolak, agak sukar juga nak buka pintu tu tau. Haa, ni sahib. Mesti ada orang dekat dalam. Haa, sebab kita susah nak buka pintu tu kan. Tapi, bila ditolak dengan agak sedikit kuat, pintu tu pada akhirnya terbuka. Dan korang nak tahu apa yang Saiful dan kawan dia nampak? Empty. Yelek. Kosong. Tak ada siapa pun dalam tandas persoalannya bagaimana ada bunyi ketukan pintu zinc daripada dalam tadas tu tadi di mana logiknya dari tadi Saiful ni nak berhajat nak melabur saham besar dekat dalam bank Israel tetapi bila memandangkan dalam bank ada invisible vavi Terus wang besar, tersedut balik masuk ke dalam usus. <tell> Cancel nak melabur saham besar dekat dalam bank Israel. Berlarilah si Saifon ni bersama dengan kawan dia tadi. Bila sampai dekat tempat berkumpulnya dengan pelajar-pelajar lain, ramai yang tanya, kenapa korang berdua ni muka kepenatan? Kena kejar ke dengan sesuatu? Saifon ni lebih memilih untuk mendiamkan diri. Katanya, nanti-nantilah aku cerita. Kemudian, tak lama selepas tu, upacara aktiviti night walk pun serta-merta dijalankan. Saiful tiada pilihan yang lain. Walaupun hati tengah tak sedap, nak tak nak, kena teruskan juga aktiviti malam tu. Sedikit penjelasan berkaitan dengan night walk yang dilakukan dalam motivasi ini. Night Walk ni bertujuan untuk meningkatkan jati diri. Ha, belajar untuk bekerjasama dalam berkumpulan, belajar untuk patuh pada arahan yang diberi, belajar untuk tidak takut dengan gelap dan yang paling penting, belajar untuk menghormati pada sesuatu keadaan. Itulah yang diajar dalam Night Walk. Sebabnya, kalau korang nak tahu, sepanjang pelajar ni melalui Night Walk tu nanti, para instruktur sudah meletakkan checkpoint-checkpoint dalam laluan hutan tu termasuklah sedikit unsur gangguan seram kepada pelajar-pelajar ni ibarat macam nak melihatlah sejauh mana keberanian pelajar ni menghadapi sesuatu dalam gelap tak lebih dari itu kesemua pelajar juga sudah diagih-agihkan kepada beberapa kumpulan yang kecil ha, sebagai contoh ha, ni contoh je lah ya ada 100 orang pelajar ha, ni contoh tau ada 100 orang pelajar akan dibahagikan kepada 20 kumpulan yang kecil yang mana setiap kumpulan akan dibahagikan kepada 5 orang pelajar 5, 5, 5, 5, 5, seterusnya 5 ha, macam tu pada petugas instruktur akan lepaskan kumpulan demi kumpulan satu per satu mula-mula kumpulan yang pertama ha, kemudian selang 10 minit dilepaskan lagi kumpulan yang kedua ha, lepas tu kumpulan yang ketiga kumpulan yang keempat sehinggalah kumpulan yang terakhir di belakang sekali dan buat pengetahuan korang semua Saiful telah diletakkan bersama-sama dengan kumpulan yang terakhir berjalan di belakang sekali berbanding kumpulan-kumpulan Nightwalk yang lain ha, nasib kamu lah Saiful dah lah jatuh ditimpa tangga pula tu nasib badan lah nak buat macam mana kan bila dah lama menunggu akhirnya sampailah giliran Saiful dan kumpulannya untuk memulakan perjalanan Berjalan berpandukan checkpoint-checkpoint yang telah ditetapkan oleh petugas taklah susah mana pun modalnya berjalan mengikut laluan checkpoint sahaja very easy mula-mula pun Saiful ada kata tau dia dah kena kacau dah pada mulanya ada penapakan kain putih lah ada macam pocong celah-celah pokok lah ada mata merah menyala lah tapi macam yang saya cakap tadi lah para pelajar ni sudah diingatkan bahawa sepanjang aktiviti night walk malam tu memang akan ada gangguan yang dibuat-buat dilakukan oleh para petugas jadi pada fikiran Saiful apa yang dia nampak tu hanyalah lakonan semata-mata walaupun pada dasarnya dia sendiri pun tak pasti mana satu lakonan dan mana satu yang betul-betul hantu. Ha, itu yang dia buat agak risau sebenarnya. Sepanjang berjalan night walk malam tu, Saifon ni dia tahu batas-batas perlakuan yang dia perlu praktikkan, yang dia perlu amalkan pada malam tu. Kalau korang mengikut panduan dan juga arahan sepenuhnya, insya Allah semuanya akan berjalan dengan lancar. Berbeza pula bagi kawan-kawan Saifon yang lain. Pada mulanya, sepanjang mereka berjalan aa, mereka ni hanya bersembang kepada perkara-perkara yang biasa je masing-masing tengah seronok kan macam-macam lah mereka berbual waktu tu tidaklah sehingga kawan-kawan Saiful mula berbicara mula bersembang bermodalkan topik kisah seram alam jin Ui, berani betul budak-budak ni Sembang pasal hantu tengah-tengah hutan kan? Uish, berani betul korang ya? Para petugas, instruktor dah pesan. Jangan sembang yang bukan-bukan. Jangan cakap yang bukan-bukan. Terutamanya, bila korang semua melalui satu checkpoint yang bahaya yang satu ni. Ha. Dekat checkpoint tu, kata instruktor, ada satu signboard tau. Ha, signboard tu tulis, kawasan hutan tebal. Bermakna, sempadan daripada signboard tu bukan berada dalam kawalan instruktor yang korang lalu laluan naik waktu malam ni semuanya telah dirancang oleh para petugas tapi belakang signboard hutan tebal tu bukan di bawah kendalian kami para petugas semua ni jadi minta tolong berhati-hati kalau korang semua sedang melalui jalan situ kenapa perlu berhati-hati dekat situ kata instruktor lagi dekat belakang signboard hutan tebal tu korang boleh dapat lihat tau terdapat satu rumah buruk yang usang rumah yang sudah ditinggal lama tak tahu siapa yang punya di situlah di kawasan rumah itulah cukup-cukup angker di checkpoint tu kita berbalik semula kepada budak-budak yang nakal tu tadi budak-budak ni tengah sembang pasal hantu Saiful pun tegur lah ish apa korang ni Kenapa sembang pasal hantu dekat sini? Tak nampak ke papan tanda hutan tebal tu? Tapi yelah kan, nama pun budak remaja. Bila otak dia dah masuk ayok, ah, ha, engkau nasihatlah macam mana pun. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Ah, ha, Apple dah mula tak sedar hati dah. Dia terbayang-bayang dengan gangguan yang dialami yang dalam tandas tadi. Aduh, kawan aku ni sikap korang ni dah melampau lah korang ni macam mencabahlah pula kemudian benar seperti mana yang diperkatakan oleh para instruktor mereka budak-budak ni mula perasan mula nampak ada satu rumah usang yang berada dalam hutan di sebalik papan tanda hutan tebal tu. Walaupun tengah malam, tapi mereka semua ni masih lagi boleh nampak keberadaan rumah buruk tu di mana. Mungkin disebabkan cahaya daripada bulan agak-agaknya. Bila mana kita ni berada di dalam gelap, secara tak langsung, anak mata kita pun akan mula mengembang jugalah kan, menyesuaikan deria perlihatan kita melihat di dalam suasana yang gelap secara tiba-tiba di atas bumbung rumah tu terlihat seperti ada benda yang jatuh daripada atas pokok kuat betul bunyinya bergema sekejap dalam hutan waktu ni Saiful dan kawan-kawannya pun sama berhenti seketika tercegat berdiri tidak berganjak semua terkejut dia membisu masing-masing sedang tekun melihat apa yang jatuh atas bumbung rumah tu tadi bila diamatikan betul-betul. Ya Allah, astagfirullahalazim, nauzubillahi min zalik. Rupa-rupanya yang berada dekat atas bumbung tu sekujur jasad berkain kapan penuh. Tak lain tak bukan itulah pocong. Delas Saiful lagi ya. Pocong tu bukanlah dalam keadaan berdiri atas bumbung tau Tapi pocong tu sedang berguling-guling atas bumbung Kiri kanan Kiri kanan pocong tu berguling-guling Setiap kali pocong tu berguling-guling Setiap kali itu jugalah bumbung rumah tu akan berbunyi-bunyi Seram, memang seram waktu ni Kalau kita fikirkan semula itu bukan prank daripada petugas. Bukan petugas berlakon jadi pocong. Tak ada kerjanya. Instruktur nak menyamar jadi pocong, kemudian jadi stuntman. Lompat daripada pokok yang tinggi, terjun jatuh di atas bumbung rumah. Engkau gila ke apa? Dah tentu-tentu itu bukan orang. Itulah sosok pocong yang sebenar-benarnya. Nak menafikan apa lagi? Waktu ni Saiful dan kumpulannya niat tu nak berlari tapi jalan tak berapa jelas tak berapa nak nampak ha, mereka pun ambil keputusan berjalan dengan langkah yang laju laju mereka berjalan mengharapkan ya Allah ya Tuhanku cepatlah sampai jalan keluar daripada hutan ini pada akhirnya alhamdulillah mereka semua sudah tiba dan berkumpul bersama-sama kumpulan pelajar yang lain bila semua sudah berkumpul masa ini para petugas kau-kau marah dekat mereka semua ni semua kena balun rupa-rupanya para petugas sudah tahu apa yang telah berlaku sepanjang night walk tadi kerana mereka dapati ada di antara kumpulan-kumpulan pelajar ni tidak patuh pada arahan tak ikut arahan Pelajar cakap yang bukan-bukan, gelak ketawa, gurau bergurau, bercerita perkara yang tak apa-apa dalam hutan. Walhal, sudah diperingatkan. Sudah dibagi amaran. Ha, sekarang, lihatlah kesannya. Terutamanya, khusus buat kumpulan si Saiful. ada bertanya. Kumpulan kamu ni, ni kumpulan kamu ni. Tadi korang kena ganggu kan? Saya nampak apa yang berlaku. Nasib baik kamu dapat lepaskan diri. Saya pun kalau turun tadi, belum tentu dapat bantu korang tadi tau. Saiful dan kawan-kawannya mengaku memang mereka diganggu dekat rumah buruk tu tadi. Angkara daripada kawannya yang bermulut longkang habis binasa kesemua yang terlibat. Para petugas yang bersembunyi tadi pun nampak ada pocong tu berguling-guling dekat atas bumbung rumah buruk tu. Kesemuanya disebabkan kawan Saiful bermulut longkang. Jadi oleh sebab demikian Instructor yes, tak ada pilihan lain terpaksa mengambil langkah drastik brainwash ke semua otak-otak pelajar yang masuk air ini walaupun jam dah menunjukkan pukul 2.30 pagi ha, dah lewat sangat dah ni bila nasihat sudah diberi situasi pun sudah mula kekal bertenang akhirnya, bagulah pelajar ini dibenarkan pulang masuk ke kemah masing-masing namun, ingatkan dah selesai belum lagi rupanya Kali ni dalam mimpi lah pula Masa tengah tidur Saiful ni diganggu dengan mimpi yang sangat menyeramkan Dia bermimpikan dengan gangguan yang sama Di tempat yang sama Berada dalam hutan dan berdiri Di depan rumah buruk yang sama tadi Dalam mimpi tu Bukan hanya ada satu pocong je tau tapi kali ini Saiful terpaksa menghadap dengan hantu-hantu yang lain juga. Macam-macam lah. Ada Pontianak lah. Ada jelmaan penanggal lah. Jelmaan pocong yang kedua ketiga lah. Lembaga hitam lah. Senang cerita macam ni lah. Semua jenis jin setan hantu ada dekat rumah buruk tu. anak ha, nak lari mana lagi? seorang-seorang Saiful ni terpaksa menggadap satu per satu hantu-hantu ni dalam mimpi dia walaupun hanya mimpi, tapi dia punya takut tu kata Saiful, menggigil satu badan sehinggalah Saiful terjaga dari tidur keesokan paginya mimpi-mimpi juga ha, tapi kalau dah terpaksa menggadap semua hantu tu nah, mau tak menggigil kawan badan seorang ni Dipendekkan cerita, bila kemotivasi sudah selesai, para pelajar pun sudah mula bersurai Sepanjang perjalanan Saiful ni nak pulang ke rumah Dia dapat rasa kata, badan dia sakit-sakit, serba-serbi tak kena sini sakit, sini sakit, sini sakit, sini sakit, sini sakit, sini sakit, sini sakit Satu badan sakit Bila dibuka baju, dia lihat ada tanda lebam-lebam dekat badan dia bila sampai di rumah, Saifo pun mengadulah pada ayah dia. Dia ceritakanlah apa yang berlaku sepanjang motivasi malam tu. Setelah ayah mendengar penjelasan daripada Saifo, ayah pun mula memainkan peranannya sebagai seorang ayah. Ayah bagi arahan kepada Saiful supaya pergi mandi dan solat dahulu. Yang lain-lainnya nanti, ayah dia yang akan uruskan disediakanlah untuk Saiful ni macam air penawar ke minyak kasturi kijang yang sudah dibacakan ruqyah ke minyak bidara ke apa-apa sajalah yang diguna pakai dibenarkan dalam rawatan Islam syukur Alhamdulillah daripada usaha dan tawakal dan juga istiqamah masalah sakit-sakit pada badan si Saiful makin lama makin beransur hilang selepas beberapa hari kemudian Saiful sudah pulih sepenuhnya dan mula pergi sekolah seperti biasa. Itulah pengalaman tahun lepas. Kali pertama Saiful dapat melihat gangguan pocong yang terjun daripada atas pokok, jatuh berguling-guling di atas bumbung. Pengalaman seram berada di kamp motivasi Pekan Nenas Pontian Johor. Terima kasih banyak-banyak kami ucapkan kepada saudara Saiful. Sudi berkongsikan kisah beliau dengan kita semua. Ada baiknya korang tekan tombol subscribe, like dan kongsikan kisah Saiful ni kepada tontonan umum yang lain. Semoga hiburan seram dan serba sedikit manfaat kebaikan itu kita boleh raih bersama-sama. Insya Allah sekiranya ada kesihatan yang baik, jika dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan bersidang kembali dengan menyiarkan kisah seram daripada pengirim yang seterusnya di dalam macam biasa terima kita apa dia kisah seram alam jin Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh terima kasih kepada korang semua yang sudi meluangkan masa hadir menonton malam ini شكر الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا